Kita berkaitan sekali lagi dengan kedudukan wanita di Afghanistan ini, suka saya catatkan di sini dan laporkan di sini bahawa laporan World Economic Forum pada pertengahan tahun ini sebelum kerajaan baharu ini mengambil alih juga mengatakan bahawa jurang gender global, laporan indeks jurang global gender global 2021 meletakkan Afghanistan berada di kedudukan terakhir, iaitu ke tempat 156 dari kalangan negara-negara. Ini bermakna walaupun Amerika Syarikat dan kuasa barat telah menguasai Afghanistan selama 20 tahun daripada 2001 hingga 2021, keadaan gender dan wanita tidak terbela pun oleh kerajaan dan kuasa-kuasa asing ini. Jadi takkanlah kita nak harapkan Afghanistan yang baru ambil alih kerajaan 2 bulan ini nak tukar dan ubah semuanya dalam masa yang begitu cepat. Tapi apapun, saya bersetuju dengan Kuala Lumpur bahawa kita perlu kerjasama dengan negara-negara lain untuk membantu Afghanistan, khususnya dari segi pendidikan, khususnya kepada wanita-wanita dan anak-anak perempuan mereka. Terima kasih.